Nak cari iba yang mampu bilik? Ini dia. Elektrik skuter yang ringan dan senang untuk carry. Boleh lipat. Harga hanya RM777. Elektrik bike yang senang untuk bawa. Boleh pakai kat taman-taman atau kampung dengan harga hanya RM888. Yang boleh lipat, inilah. Elektrik bicycle yang boleh lipat. Kayu boleh, bateri pun boleh. Dengan harga hanya RM999. Takut jatuh? Jangan risau. Kami ada elektrik bike yang 3 roda. Lapai balance sesuai untuk orang tua dan harga hanya 1666.